Assalamualaikum dan salam berpaduan. Bersama saya Muhammad Syari Zam Awang dalam berita pagi Sabah edisi Rabu 18 Januari 2023. Satu pusat sehenti untuk menempatkan semua agensi Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan MAFS dan wakil jabatan bakal diwujudkan di Sabah khusus menyelaraskan semua maklumat terkini berkenaan hal ehwal pertanian. Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan MAFS Chan Fung Hin berkata, pusat ini juga akan menjadi saluran bagi mendapatkan maklum balas masyarakat berkaitan hal pertanian. Jelasnya, MAFS sentiasa prihatin dengan isu bekalan makanan serta melaksanakan pelbagai langkah intervensi ke arah membantu mengawal harga dengan menstabilkan bekalan serta membangunkan potensi pertanian dengan kerjasama kerajaan negeri. Saya nak emphasize sekali lagi untuk Sabah dan Sarawak, bidang pertanian memang satu bidang yang kerajaan Sabah dan Sarawak atau otonomi lah. Paten nak kerjasama dengan lebih erat, lebih bersepatu kerana sekarang tak ada tak ada pembangkang di Sabah dan Sarawak, kita semua-semua pun kerajaan. So ini sesuatu yang penting supaya kita memajukan apa yang kita buatlah untuk terbaik untuk di negeri yang di bawah payu ini. Beliau berkata demikian kepada media selepas menghadiri Majlis Amanat Timbalan Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan bersama warga Kementerian MAFS Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Menurutnya, bagi menjayakan agenda keterjaminan makanan negara, MAFS menggariskan lima hala tujuh tahun ini iaitu memperkasa industri akuakultur, memperluas penternakan lembu secara feedlot, memulakan penanaman jagung bijian, mempertingkat penglibatan belia serta memperkasa institut latihan pertanian. Perpaduan dalam merayakan setiap sambutan perayaan di Sabah, khususnya sambutan Tahun Baharu Cina, perlu disematkan di sanubari penduduk di negeri ini. Hormat menghormati dan toleransi juga perlu terus disuburkan dalam kalangan penduduk pelbagai suku kaum dan berbeza anutan agama sekaligus menjadi contoh terbaik sehingga ke peringkat antarabangsa. Timbalan Ketua Menteri, Datuk Insinyur Syahilmi Yahya berkata, sikap tersebut semestinya perlu ada di setiap masyarakat sekaligus tidak boleh menyentuh sensitiviti berkaitan satu dengan yang lain. Jelasnya, sikap hormat menghormati juga perlu dipupuk sejak dari peringkat kecil, sekaligus membentuk kematangan bermasyarakat apabila dewasa. Tanbah Datuk Syahilmi lagi, sambutan perayaan juga memberi kelebihan dalam masyarakat berbilang kaum apabila masing-masing mempelajari secara fisikal dan praktikal suasana perayaan tersebut sekaligus meningkatkan lagi kefahaman dan hormat menghormati terhadap sesuatu perayaan yang diraihkan. Ini sekaligus mampu mengeratkan lagi hubungan dalam komuniti, sekaligus menjadi kekuatan dalam masyarakat tersebut. Beliau berkata demikian dalam program Turun Padang, menyantuni penduduk Tionghoa sekitar pekan di Putatan. Sabah Electricity Isnin Berhad SESB memberi jaminan bahawa pelaksanaan mekanisme pelepasan kos-kos tidak seimbang ICPT antara tempoh 1 Januari 2023 hingga 30 Jun 2023 tidak akan melibatkan pelanggan domestik. ICPT juga tidak dikenakan bagi kategori komersial, tarif B dan D, terdiri perusahaan mikro, kecil dan sederhana PMKS termasuk restoran, kedai runcit, bakery, bengkel-bengkel kecil dan lain-lain. Ketua Pegawai Eksekutif SESB Insinyur Teknologi Muhammad Yaakob Haji Jaapa berkata, pihaknya juga tidak mengenakan kenaikan kos tambahan dalam tempoh yang sama terhadap pelanggan bukan domestik bagi kategori H, H1 dan H2 seperti petani, penternak dan pekebun. Uh, ini tidak akan melibatkan uh, customer domestik di Sabah dan juga wilayah Kesuan Labuan. dia merangkumi lebih kurang hanya 1% daripada populasi customer HSBC di Sabah dan Wilayah Perstuan Labuan. Beliau berkata demikian kepada media selepas mengendalikan sesi interaktif HSBC bertemu dengan pemain industri berhubung pelaksanaan mekanisme pelepasan kos kos tidak seimbang di Kota Kinabalu. Sesi ini turut dihadiri lebih 20 pemain industri daripada seluruh negeri. Pelaksanaan ICPT membolehkan SESB sebagai utiliti mengatasi perubahan kos bahan api dan kos-kos penjanaan elektrik untuk dilepaskan kepada pengguna seperti dalam Akta Bekalan Elektrik 1990. Bagi menampung kos janaan elektrik sejumlah 212 juta ringgit, peruntukan subsidi kerajaan disediakan untuk kemudahan pengguna. Beralih ke perkembangan harian COVID-19, Sabah kekal merekodkan 8 jangkitan baharu semalam, rekod yang sama dicatatkan pada Isnin. Menurut kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima Dr. Joakim Gun Salam, ia menjadikan jumlah kumulatif kini 406,738 kes. Seramai 12 pesakit sembuh, manakala 141 pesakit lagi sedang menerima rawatan di hospital dengan empat daripadanya memerlukan penjagaan kritikal dan seorang lagi memerlukan alat bantuan pernafasan. Sabah mencatatkan 8 daerah zon hijau, 17 daerah zon kuning, serta masing-masing satu -masing daerah zon jingga dan merah. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia Sabah konsisten dalam menyelaraskan dasar kebombaan dan penyelamatan negara di KPN 2030 dalam meningkatkan amalan dan pembudayaan keselamatan kebakaran di setiap lapisan masyarakat. Timbalan Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Sabah, Teknologis Farhan Sufian Borhan berkata, kempen keselamatan yang diadakan ini menumpukan musim perayaan setiap tahun yang kemungkinan berisiko berlakunya insiden kebakaran dari segi penggunaan tenaga elektrik mungkin ramai orang yang akan balik kampung akan berkumpul di satu di mungkinlah ya, ke ke rumah orang tua mungkin penggunaan elektrik tu lebih tinggi jadi pastikan kalau boleh jangan gunakan banyak tenaga elektrik daripada satu sumber yang sama yang mungkin boleh mengakibatkan berlakunya kebakaran lah. Sekarang dekat musim uh, perayaan uh, tahun baru Cina, jadi memang sesuai lah untuk tuan tuan dan tim bomba datang sini untuk uh, jumpa dengan penjaja penjaja sama orang orang awam untuk memberi tahu bahawa macam mana mau uh, kasih kurangkan kes kes. Mereka berkata demikian semasa sesi pelancaran kempen keselamatan kebakaran sempena musim perayaan Tahun Baru Cina di Lido Square Kota Kinabalu. Penjawat awam persekutuan perlu mencari pelbagai kaedah meningkatkan kecekapan perkhidmatan masing-masing sekaligus keluar dari zon selesa bagi menjamin perkhidmatan terbaik kepada masyarakat. Usaha tersebut penting sebagai inisiatif terbaik bagi setiap penjawat awam ke arah meningkatkan kecekapan perkhidmatan setiap masa seorang penjawat awam negeri Sabah juga dapat ha, aplikasikan apa ucapan yang Perdana Menteri semalam supaya sentiasa mencari perubahan-perubahan di semua peringkat di peringkat pelaksana ataupun pegawai supaya sedikit demi sedikit perubahan yang dilaksanakan akan meningkatkan kecekapan Persekutuan di negeri Sabah Beliau berkata demikian kepada media ketika kunjungan hormat terhadap yang di Pertuan Negeri Tun Johar Mahirudin di Istana Seri Kinabalu. Kunjungan bertujuan bagi memaklumkan Tun Johar mengenai perancangan pelaksanaan tugas sebagai setiausaha persekutuan Sabah yang baharu termasuk berkenaan perancangan peningkatan perkhidmatan awam ke arah perkhidmatan pendigitalan. Antaranya adalah melalui usaha pelaksanaan mana-mana proses pendigitalan yang dibuat di peringkat Putrajaya ataupun semenanjung turut diselaraskan dan diaplikasikan di Sabah. Ia bertujuan memastikan proses kerja perkhidmatan persekutuan di negeri ini dapat ditingkatkan ke tahap yang lebih baik dan berkualiti. Turut hadir dalam kunjungan hormat tersebut Timbalan Setiausaha Persekutuan Sabah Dr. Muharir Kamarudin. Pejabat Adun Kukusan akan meneruskan lebih banyak aktiviti berkaitan kebajikan masyarakat ke arah usaha meningkatkan lagi taraf hidup penduduk di kawasan tersebut. Ini termasuklah membantu menyediakan keperluan penduduk dalam kalangan warga emas dan pesakit. Adun Kukusan Rina Haji Jainal berkata, program turun padang melawat ke rumah penduduk yang uzur, tua dan terlantar sakit ini adalah inisiatif beliau sekaligus membolehkan penyaluran bantuan dilakukan segera. Katanya, program ini juga turut dihadiri Wakil Pejabat Kesehatan Daerah Tawau, Majlis Perbandaran Tawau, Jabatan Kebajikan Masyarakat Daerah Tawau dan Pusat Zakat dan Fitrah MUIS Daerah Tawau dengan sokongan bantuan dan tindakan lanjut berdasarkan fungsi masing-masing. Seramai tujuh individu telah dilawat dalam program berkenaan dan sebahagian daripada mereka uzur dan terlantar. Isteri yang di Pertuan Negeri, Toh Puan Dr. Hajah Norlidah Dato' RM Jasni dan Ahli Yayasan Nur Jawhar YNJ berlepas balik ke Kota Kinabalu tengah hari semalam selepas mengakhiri lawatan rasmi ke Sandakan sejak Isnin. Pesawat yang dinaiki Toh Puan dan rombongan berlepas dari lapangan terbang Sandakan kira-kira pukul 12.50 tengah hari semalam turut berada di lapangan terbang ketua-ketua Jabatan Persekutuan dan Negeri serta pemimpin setempat. Pada Isnin, Toh Puan Dr. Hajah Norlidah yang juga penaung dan penasihat YNJ telah menyampaikan bantuan kepada 124 ketua isi rumah penduduk yang terjejas dengan fenomena air pasang besar di penempatan atas air kampung Forest Sandakan pada Disember lalu keinginan, kesepakatan dan kerjasama dalam kalangan penduduk mampu mengubah penempatan daripada biasa kepada luar biasa. Keadaan tersebut benar-benar diadaptasi penduduk di Kampung Notoros Pinampang. Sekaligus mampu membangunkan taman rekreasi dengan hanya bergotong-royong setiap hujung minggu. Kelebihan alam semula jadi yang dipelihara dan dipulihara adalah salah satu cabang pelancongan yang sering mendapat perhatian dalam kalangan pengunjung tempatan mahupun luar. Ia juga berupaya menjana pendapatan penduduk tempatan seperti aktiviti spa ikan mahupun inap desa. Tujuan kawasan pelancongan ini diwujudkan untuk menjaga kezana sungai agar tidak pupus di telan zaman dan juga memberi kesedaran Pentingnya menjaga kawasan sungai ini karena ia satu sumber pendapatan dan juga sumber air kepada penduduk di sini. Sementara itu, sungai ini juga telah ditagal yaitu satu sistem perkongsian pintar antara masyarakat tempatan dan berkuasa kerajaan bagi melindungi serta memelihara sumber perikanan sekaligus menjaga alam sekitar. Harapan saya semoga taman ini dapat membantu meningkatkan sosioekonomi komuniti uh, di kampung ini. Di samping uh, dapat memelihara uh, alam sekitar. Kami membina taman ini adalah secara gotong royong adalah setiap ujung minggu. Kami turun ramai-ramai, gotong royong ramai-ramai. Selamat datang ke Telungan Riverside. Kepada pengunjung yang akan datang nanti, Kami amat alu-alukan. Paparan tadi mengakhiri berita pagi Sabah untuk hari ini. Saya Muhammad Rizamawang. Assalamualaikum dan salam perpaduan.